mesin rumput Ogawa BG520. Ni baru power. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, buat korang yang nak cari mesin rumput nak bawa balik kampung nanti, siap-siap kan. Nak cari yang heavy duty, power, lagi cc besar. Okey, yang ni kita ada brand daripada Ogawa BG520D dengan cc 52cc. Okey, yang ni harga dia kita tengah promotion. Kalau korang berminat, tekan beg kuning kat bawah ataupun boleh terus walk in dekat HQ Warna Sembilan Sineri Sri Petani. Nak tanya apa, komen saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.